Hai. Suara, ada apa yang boleh saya bantu? Kulit saya ni kering and tak tegang. Boleh tak you suggest any solution before raya ni? Jangan risau, mari ikut saya pergi ke room consultation supaya beauty professional kita boleh menggunakan AI Derma Evolution Skin Analysis untuk analisis skin muka Miss Farah. Dengan mesin ini, ia boleh menganalisis dan mengenal pasti 8 jenis kulit seperti bintik hitam, jerawat, sensitiviti kulit, kedutan, liang pori, pigmen dalaman, kulit bintik UV serta kekasaran. Berdasarkan keputusan analisis, kita boleh tahu rawatan apa yang sesuai untuk kita buat dengan mengikut keperluan kulit anda. Laporan analisis wajah menunjukkan bahawa kulit anda adalah kering dan kendur. Daripada hasilnya, kami amat mengesyorkan anda untuk menjalani rawatan Visage Alchemy Premium Youth kami dari Itali. Treatment revolusi ini boleh memperbaiki fungsi sel dari dalam, mengeluarkan sinaran kulit dari dalam, menaikkan dan menegakkan kontur seluruhan kawasan muka. Fungsi ramalan AI boleh meramalkan kulit masa depan anda. Ia juga boleh menganalisis penjagaan kulit anda dengan tepat dan teliti serta diberikan penyelesaian untuk menjaga kulit anda dengan mengelakkan masalah kulit akan datang. Tunggu apa lagi? Hafal promo kod ini untuk mendapatkan first trial di Body Perfect. Dan sebutkan nama saya, Farah Nabila, untuk dapat diskaun yang lebih.